Jalan je. Tak kisah, boleh je. Boleh je dengan kau. Tak apa. Cik buku apa? Ya, cik apa? Buku apa dah? Ya, ya. Aku dah cakap. Ya, ni baru makan. Dan baru nak makan. Semua orang dah habis makan. Ni pun baru nak makan. Ni tunggulah. Wei. Dah tunggu. Macam gila. Dah aku kan. Nak tanya sikit ustaz. Ustaz Tazi. Air mani ni tak najis ke tidak? Saya jawab air mani tak najis. Kenapa tak najis? Kalau air mani najis, kita pun najis. Air mani tak najis. Okey, soalan saya kedua. Kalau air mani tak najis, boleh? Looking for boobs, and Adam is vlogging for the first time, and this is Ain. Today, what are we doing? We are going to find some size girl. Yay! K-pop. Tak beli ke? Karyo nak je. Buku masakan. Hey, sure not it. Didi and friend. Didi, Nana, Jojo, Pak Yan, Patan. Ya, Adam. Adam suka dengan Didi and friend. Ya, dia pun nak ambil. Bingo. Ini di kiri behind the scene lah. Ada punya. Hey. Alright. Tak keluar lagi. Like last time, friends. Hari tu, atas sini, jam 3. Say hi guys. Dua-dua ambil video. Jam kedi. Ambil tip video. Jin Ali. Say hi to Jin Ali. Malu tak nak as usual many people again lah sini look at this what is that damn so nice eh semua putih tidur je kejar kau eh. Ya. Tidur.
apa? Tak cukup tu. Beratur berpanjang untuk jumpa FATTAH AMIN. FATTAH AMIN je pun dah panjang beratur. Sanggup beratur. Nak balik sana. Ramainya. Kena ni. Kena jumpa ni Pangalila. Kena jumpa Randy Pangalila. Nak jumpa siapa? Saya nak jumpa Randy. Okay, tak zoom pun. Don. So this is the line. Ni FATTAH AMIN. Bibi je lah. Ni siapa nama dia? Tak kisah. Randy. Randy Pangalila. Pangalila. Ni Pangal. Ni seram. You know guys, FATTAH AMIN tak siapa-siapa lagi. Aita, tapi kau tahu tak, seram gila. Dulu kan depan Mimi tadi kan, dia asyik pandang-pandang gitu kan, macam tak sama FATTAH AMIN. Hai. Penat. Kata tak apa. Bawa. Lupa nak tengah keluarkan. Kenapa? Tak sengaja. Si day. Sian. What drop on? Hai. Dah ada kerja nak buat dah. Video? Ha. Video. Bila nanti? Bila masuk serentak? Serentak. Serentak 1, 2, 3 masuk. Di mana boleh? Memang lah. Tak tahu aku sikit benda tu yang bagi keluar asal. Kumar teacher. Send out semua. Ice cream. Video pun dah. Nah. Sikit nak jadi. You like the Thai day and hot day. Hot. Jumpa ke? Jumpa lah. Kalau tak. Sorry. Okay tu. Bawa ni. Hampir terlanggar. Almost. Hot day in the sandwich food truck. Sandwich food truck. Sea cars. Best putra ya. Bayu. Ini my ID. Follow my ID. #ID. Jangan. Kita orang jalan jauh, turun bawah ni. Jatuh. Apa lah ni? Kan.